Saksua sakan tikon ya dalba video na haibo. Tim da der reversal singa da te.kring cha.na programming ya guys karang chi. Mukhawa wa bang jok ta le. Ta usan nam khala nga nam khala ngi mung na. Da der ram bai nga. Singa de mukhawa da thang ani bai nok ba. Thangun? Ta si on ni sa. Ta si thang ani bai nok le na mung. Makan wahor, ada tak tua asam semua. Kau cek kencak kami sebab tidak senang nak pirang. Eh, wajah abis mana lo? Eh, wajah dah nak sok masih ha? Hai, pas kamu. Oh, tak boleh aku nak makan aku makan. Nam sha dong kerja, jadi setahu berapa jadi sini ni tahu makan jauh kedek. Si, wah bagi makan jadi setahu berapa jadi pak. Tahu bang nak nang mandi, ses aro. Oi, dah cari saja. Cun-cun ni boleh tampil saya boleh. Mama ini kau juga. Mama. Yo, cibi mama dah langjok, alam-alaman, muka bang nak tak beri alde. Hai ibu ibu, hai tak macam siapa ni mana halok ingin? Yang ciling rangba, dal bajuk, mi rangba, tang sembet pet selba tak ingin jatuh ni. Ala buka rangba dulu ingat nadi. Acing aku nak tengah ala buka rangba. Hah, salan naja. Makawa nak play. Wah, cukup dek. Bang Ewa. Cita kalau bahal lam-lam dek. Ya, Rama. Ya, Rama. Jadi, kita sudah berlama dek. Jadi, kita sudah berlama dek. Bang Ewa, semangat aja. Apa, aku nak matuan maka Bang Ewa. Bapak, ha. Yang bisa tukang, ha. Jadi, jelma cita saja bicara satu orang. Nanti, gimana ya, sisa. Saya akan cita suruk-suruk, bapak, siya. Ini apa sih cak? Benar. Ya kan? Ini cak benar. Baik cak lebih. Nak pasang semua kuban. Tak lagi pergi semua emosi mesti sekolah dah. Mulu kau duduk lagi. Mulu kau. Ya babi. Muka nak bawang. Ibu pasal. Ang nitik nak layap sa sawa, balak ka. Wala siya kakasap na yung kalam na naman ba? Ano saan naman mo dyan? Ang sumala akka ko din hindi siwata na ilok. Makawal mo. Makawal mo na kaawi. Hi. Dito ang siya na ha. Di ba bayak ka po? Bye bye.